Assalamualaikum dan salam bersiaran. Saya Zulaikha Sahira Muhammad Zaidi, wartawan dari ADF-TV SMK Kompleks Mengabang Teleliput Kuala Negeri Terengganu. Hai, Assalamualaikum dan salam bersiaran. Bersama saya sekarang ialah Puan Hajah Nurmah Zakaria, Pengetua SMK Kompleks Mengabang Teleliput. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah, sihat. Okay, baiklah Cikgu, boleh tak Cikgu ceritakan serba sedikit persiapan yang telah dilakukan bagi kejohanan Mertah Desa 2020? Okay, terima kasih. Persiapan awal kita dah mengadakan latihan selama seminggu, iaitu minggu lepas, yang melibatkan 3 hari lah. Dan persiapan lain, guru-guru sekolah ini dah bersedia dari segi nombor, track larian murid-murid, persiapan padan dan persiapan hadiah lah untuk pemenang. Okey, baiklah. So, apa harapan cikgu untuk kejohanan Mertah Desa pada tahun ini? Okay, harapan cikgu, semoga anak-anak yang hadir semua pada hari ini, sama ada yang berlari ataupun tidak berlari, dan mereka dapat merasakan keseronokan berlari di luar kawasan sekolah. Okey, baiklah. InsyaAllah saya mendoakan kejayaan anak-anak SMK Kompleks Sungai Batu Liput. Terima kasih kerana sudi ditemubual. Berlari merentas desa adalah satu sukan yang melibatkan pasukan atau individu berlari pada pertandingan lapangan yang terbentang dengan melalui kawasan rupa bumi semula jadi. Lapangan ini yang terbiasa berjarak 4 hingga 12 km mungkin termasuk permukaan melibatkan rumput dan bumi melalui hutan dan kawasan desa yang terbentang termasuk bukit, tanah rata dan kadang jalan berkerikil. Ia adalah sukan individu dan berpasukan. Pelari dinilai berdasarkan masa individu dan markah pemberian untuk pasukan. Kedua-dua lelaki dan wanita peringkat semua umur bertanding dalam merentas desa dalam suasana alam yang pelbagai termasuk hujan, panas terik mahupun salji. Sekian dahulu daripada saya, Zulaikha Sahira Muhammad Zaidi.